Universiti Teknologi Malaysia UTM komited terhadap kepentingan kelestarian alam dengan mengitas semula sisa buangan untuk dijadikan bahan binaan jalan raya. Menerusi projek Asphalt Food Waste Binder, FWB dan Maltonator. Inovasi berkenaan berupaya mengitar semula sisa buangan bahan makanan dalam negara yang mencatatkan 17,000 tan dalam tempoh satu hari. Seterusnya mengurangkan kesan rumah hijau dalam negara. Pensyarah Kanan Kejuruteraan Leburaya UTM Dr. Nur Hidayah Abdul Hassan berkata, inovasi berkenaan berupaya menjimatkan kos pembinaan jalan raya sebanyak 30% iaitu RM45,000 untuk sepanjang 1 kilometer. Kita sedia maklum bahan yang kita hasilkan daripada petroleum ni iaitu bitumen adalah sumber yang tidak boleh diperbaharui. Jadi inisiatif yang kami buat ini adalah untuk menghasilkan pengikat yang boleh kita gunakan sebagai bahan dalam jalan raya dengan menggunakan sumber yang boleh diperbaharui lah. Ketua Kumpulan Penyelidik Pengangkutan Turapan UTM, Profesor Madya Dr. Haryati Yaakob berkata, kira-kira 115,000 tan sisa kisar jalan dihasilkan tahun ini, khususnya melibatkan jalan negeri di Johor. Di Malaysia, antara common ataupun yang biasa method rehabilitasi atau penyelenggaraan jalan ialah method mill and pave. So mill and pave ni maksudnya kita akan mill bahagian lapisan atas tu, kita akan buang. Okay, so bahagian yang kita buang tu kita panggil sebagai milling waste. And then kita akan turap semula dengan menggunakan bahan jalan raya yang baru. Okay, so milling waste ni sebenarnya menjadi isu lah. Banyak milling waste dihasilkan. 3 November lalu, projek Asphalt SWB memenangi anugerah utama di Seoul International Invention Fair, Korea Selatan.